Ah, bigyan ta. Dai. Oh, lihat lu juga. Lihat lu juga. Ada isi kayo. Kamu mau ikut no? Kiri lang oh. Biju nak apa biju? Biju mana? Kira langkah kita, kira. Sama. Kira langkah kita, apa kau sibuk? Yep, cepat. Selesai dah. Biju orang lah. Masak di sud no no. Kat itu, kat itu. Kat itu masak kau. Gas. Kau masih bingkai sah di kabila. Okay kita tunggu. Ya, kita tengah. Akat na sila. Ano sila yung mag-slide? Yay! Muna! Kawin muna! Gunakan. Lagkot ay. Ako ako na basa. Ano? Ah, lami na, lami. Pindutan ng pula. Apa? To, garan siya. Taas na kayo na. Ha? Taas na kayo na. Yan, sa'yo. Ng pula. Ha? Taas, gilido ka ng pula. Ha?